berkenaan dengan 46 jemaah tabligh Malaysia yang berada di India setakat ini, bagaimana status mereka? Yang ada di India daripada asalnya 189 rakyat Malaysia yang ditahan atas kes-kes yang dianggap sebagai kesalahan menggunakan visa pelawat oleh rakyat kita. Daripada 189 itu, kita telah berjaya mengusahakan mereka untuk melalui proses kehakiman di India, dan akhirnya sejumlah 144 telah pun dibebaskan selepas melalui proses penghakiman dan telah pun kita berjaya bawa balik ke Malaysia. Yang tinggal lagi 45 rakyat kita di 45 buah negeri di India yang melalui proses mahkamah yang berbeza-beza daripada satu negeri ke satu negeri. Kita yakin bahawa kalau yang 144 tadi kita dapat selesaikan, yang 45 ini pun kita insya-Allah akan berjaya selesaikan, dan apabila selesai proses mahkamah, maka kita akan usahakan mereka dipulangkan melalui penerbangan balik ke Kuala Lumpur. Sebab ini tertakluk kepada berbagai cara kaedah penghakiman dan sistem mahkamah di India. Negeri ini mahkamah dia sistem lain sikit, negeri lain lain sikit. Tapi walau apapun, kita yakin bahawa dalam masa terdekat kita akan dapat selesaikan isu ini. All for visa abuse. That seems to be the general. Initially they were quarantined. Initially. So the quarantine extended for quite a long time. Then the various courts and governments of the states of India decided to prosecute these people on charges of misuse of visa. So we decided that it's best that we support them, and we support them. Wisma Putra directly provided assistance, normal consular assistance to do with passport issues. Then we gave support in terms of accommodation. We actually in some places regrouped them into more suitable accommodation. We provided food where possible. And then finally, we provided legal assistance. Is it for overstaying or for... Not overstaying. It seems that in India, there is a particular visa called religious kind of visit visa. Right, so okay. These Malaysians generally were accused of going as a tourist, under tourist visa, but were accused of performing sort of religious activities. So they were charged on that. All right. Okay, terima kasih banyak. Thank you so much. Yeah.